Perkongsian hari Rabu hari ini kita bakal mulakan menerusi uh, perkongsian rahmatan lil alamin dan alhamdulillah telah dia di hujung talian bersama dengan sahabat pendengar seperti yang saya wawarkan tadi hari ini kita bersama dengan Ustaz Sufi Yami Al-Jawahari. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Yati? Baik-baik Alhamdulillah. Ni yang hebatnya Ustaz kan sambil bersiaran kat rumah tu ada yang PA Hantar buku. <laughs> Alhamdulillah. Okay. Tapi apa-apa terima kasih banyak Ustaz dalam kesibukan masih lagi menyelitkan masa untuk bersama dengan sahabat pendengar manusia rahmatan alamin hari ini untuk kita sambung lagi uh, topik kita berkenaan dengan penampilan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau minggu lalu kita belajar tentang cara ketawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kali ini usah nak bawakan tangisan baginda pula. Ya Allah. Ustaz, mungkin awal ni kita nak nak kongsikan bila kata tentang tangisan waktu bila Nabi menangis dan apa bagaimana keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menangis itu sendiri. silakan ustaz. A'udzu billahi minasyaitanir <coughs> bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh inal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu nasta wa nasta'hdihi wa nastaghfiruhu Na wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala wa may yudlil fala tajid lahu waliya murshida qad rabbisyrahl sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli fa'amma Terima kasih pada DJ Yati. tahniah sekali lagi atas kemenangan yang sebenarnya itu adalah satu pengiktirafan untuk lebih lebih maju lagi insyaAllah Allah untuk di masa akan datang. Tahniah-tahniah. Bangga, saya tumpang bangga. Penerbit rancangan saya dan juga pengendali dah. bukan calang-calang, bukan kaleng-kaleng yang orang, orang, sekarang sebut eh. Kaling-kaling ni sebenarnya bahasa Indonesia. Kaling ni tin, tin. Tin. Ah, ha. Uh, tin, kalau tin kosong ni, maksudnya, ialah, uh, maksudnya tin kosong dia hanya bising, tapi uh, oh, tapi kata, dia kaleng -kaleng, tak ada apa-apa. Jadi dia bukan kaleng-kaleng ni, bukan tin kosong maksudnya. Ya. Allah ya, Allah sebab Allah. dia bos Indonesia kita ambil. <laughs> Itulah, hebat insyaAllah uh, Tak lupakan pada sedang pendengar Yang dirahmati oleh Allah SWT selian, Dan juga yang mengikuti kita di FB uh, Ustaz Syedin Ahmad Al Al-Jahri dan juga MB Kim FM uh, Apa khabar semua, mudah-mudahan kita semua diberikan Kesihatan yang baik oleh Allah SWT Semalam diumumkan uh, Tempat saya adalah salah satu uh, Tempat yang termasuk dalam <laughs> PKP eh. uh, PKP yang uh, Perintah Kawalan Pergerakan Tak boleh rentas daerah eh, Tak boleh rentas negeri lebih lagi lah Uh, hari raya tak boleh nak buat majlis apa-apa jadi uh, ya, kena <laughs> sabar ujian ya uh, sebab uh, ujian ni adalah tarbiyah daripada Allah SWT Jadi kita kena sabar mungkin kita sekarang ni tak lihat dia punya uh, hikmah, hikmah ya, tapi mungkin hikmah di sebalik itu pasti ada tapi Allah Alam Eh mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita semua insya Allah. Okay, uh, yati dan sinar peninggalan yang oleh Allah subhanahu minggu lepas kita bicara tentang uh, ketawa Nabi saw. Kan? Okay, uh, kalau kita lihat ketawa Nabi saw uh, dan kita akan bincang hari ini ialah bab menangis Nabi saw. Dua-duanya ada akhlak di dalam ketawa dan dalam menangis. Eh dalam tangisan Nabi dan ketawa Nabi saw ada akhlak. Kalau kita bicara semalam uh, dari sudut psikologi dia ada dua kan satu yang uh, ketawa kuat dan satu lagi uh, menahan ketawa menahan ketawa. Rupa-rupa Nabi yang asalam uh, di antara dua itu uh, di antara ketawa kuat dan menahan tawa eh, menahan tawa. Kalau kita rujuk dalam hadis Nabi yang asalam disebut bahawa tawa Nabi yang yang besar adalah senyuman yang menampakkan gigi geraham Nabi yang asalam. Berarti tawa yang kuat cuma tidak mengeluarkan suara dan dalam itu ada senyuman yang besar Senyuman yang besar Jadi tawa Nabi SAW di antara kuat dan senyuman Dan senyuman yang besar Jadi cuma reaksi ketawa kuat Tidak mengeluarkan suara yang terbak Tetapi lebih pada senyuman yang besar Senyuman yang besar Itulah dia sudut ketawa Nabi SAW pun Ada akhlaknya Ada akhlak Ada akhlak Okay, uh, hari ni kita bicara pula tentang Allahumma salli ala salli alamat Tentang uh, tangisan Nabi SAW Kalau kita ruj boleh rujuk dalam kitab Syama'il Muhammadiyah Saya dah uh, ringkaskan uh, Antaranya Abdullah bin uh, Syekh Khairi RA uh, Aku datang bertemu baginda SAW Ketika itu baginda sedang solat Dan dalam dada baginda SAW berbunyi Seperti air yang sedang mendidih Disebabkan tangisan yang disebabkan tangisan. Jadi uh, Abdullah bin uh, Abdullah bin Asy-Syaikh ini dia dia datang bertemu Nabi Assalam dan ketika itu baginda sedang solat dan dalam dada Nabi Assalam berbunyi seperti air yang sedang mendidih disebabkan tangisan. Ha, itu bentuk tawa eh bentuk uh, tangisan Nabi Assalam adalah uh, bunyi seperti air yang mendidih ha, tanpa mengeluarkan suara yang kuat Eh tanpa mengeluarkan suara yang kuat. Uh, Abdullah bin Mas'ud menerangkan tentang aku melihat air mata Nabi Muhammad SAW berlinangan. Uh, eh, air, mata Nabi Muhammad SAW berlinangan. Maksudnya itulah itulah uh, tangisan Nabi Muhammad SAW. Dia bukan uh, tangisan yang uh, dengan suara eh, dengan suara ataupun dengan raung eh, meraung uh, eh, tapi uh, hanya air mata yang berlinangan berlinangan. Seterusnya kalau kita boleh rujuk daripada Ibnu Abbas radhiyallahu uh, an Rasulullah SAW mengambil cucunya itu anak kepada Zainab yang hampir meninggal dunia dan diletakkan di atas pangkuan baginda sallallahu alaihi wasallam kemudian akhirnya cucu baginda sallallahu meninggal dunia di atas pangkuan baginda sallallahu alaihi wasallam melihat keadaan itu ummu aiman menjerit baginda rasulullah bertanya adakah engkau menangis di sisi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummu aiman menjawab bukankah aku juga melihat engkau menangis Baginda bersabda aku bukan menangis tetapi sebagai tanda kasih sayang. Sesungguhnya orang yang beriman sentiasa berasa baik atas setiap keadaan ketika melihat seorang meninggal dunia dia tetap memuji Allah Subhanahu wa Kalau kita lihat pada uh, hadis ni, uh, kisahnya adalah Ummu Aiman ni dia uh, menjerit Okey, menjerit. Nanti kita bincang nanti antara lelaki-lelaki dengan perempuan siapa yang lebih banyak menangis. <laughs> siapa lebih banyak menangis eh? Uh, memang jawapannya dah terbuktilah orang oh, perempuan uh, berbanding lelaki-lelaki eh berbanding lelaki-lelaki. Okey, uh, nanti kita bincang juga tentang uh, kal, uh, dari sudut, residue uh, yalah orang kita kata orang oh, lelaki tak macho lah nangis kan. Hmm. Okey, tak payah kita bincang uh, apa keburukan dia kalau tak nangis, <laughs> apa keburukan dia kalau tak nangis pula. Okey. Uh, jadi uh, Allah SWT Ummu Aiman ni dia menjerit sebab yalah ke, uh, kesedihan yang melampau dia menjerit uh, tanpa dia sedar bahawa dia menangis di sisi Rasulullah SAW dan ketika itu baginda SAW uh, menegurnya uh, adakah engkau menangis di sisi Rasulullah SAW Umar Imam menjawab, bukankah aku juga melihat engkau menangis? Kata Nabi SAW, aku bukannya menangis tetapi sebagai tanda kasih sayang. Jadi uh, tangisan ni banyak jenis. Eh? Tangisan ni banyak jenis. Nanti kita bincang. Eh? Uh, kalau disebut ada sepuluh. Saya rujuk satu jurnal yang ditulis oleh seorang Uh, dia uh, pensyarah di Allah Subhanahuwataala uh, di Indonesia uh, uh, apa institut agama Islam tidak uh, saya, saya, saya rujuk saya, saya nanti saya rujuk eh tentang tu uh, di Bandung uh, disebut bahawa ada kajian uh, ada sepuluh jenis menangis tapi mungkin hari ini kita tak bincang lah tentang sepuluh jenis menangis yang yang kita yang yang bukan tapi yang besar jelasnya eh, insyaallah tentang tentang jenis jenis menangis nanti insyaallah Okey, uh, jadi Nabi SAW dia bukan menangis tau. Menangis yang dimaksudkan dalam hadis ni adalah menangis kerana uh, kesedihan. Ah uh, itu antara salah satu akhlaknya yati dan sidang pendengar yang dimaksud oleh Allah taala sekalian. Menangis meraung ni uh, dari sudut isyaratnya adalah uh, memberikan uh, pengertian ataupun memberikan gambaran bahawa seorang tu tidak rebah atas atas uh, atas okay. apa yang telah Allah takdirkan atas dia. Sebab itu kita tak boleh menangis meraung seolah-olah kita ni uh, kita ni kalau kita dalam bahasa yang kasarnya kita marah Allah ataupun kita tak setuju dengan Allah. Kita rasa kita salahkan Allah. Sebab itu tangisan yang kuat ini sebenarnya kalau kita perasan dia memberikan gambaran sebagai orang yang beriman tak boleh. Sebagai orang yang beriman, sebagai orang Islam dia walaupun kesedihan yang melampau, tapi bukan itu cara menangis yang yang dibenarkan, iaitu menangis dengan cara melampau. Okey, sebab itulah Nabi Allah sesungguhnya orang beriman kata Nabi sentiasa berasa baik atas setiap keadaan ketika dia melihat seorang meninggal dunia, dia tetap memuji Allah. Sebab itu bila meninggal dunia kita dituntut oleh Allah oleh Allah, kan, idza asabahun musibatun. Qalu inna lillahi wa inna Bila ditimpa dengan satu musibah sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila kita dengar berita kematian bukan al-Fatihah dulu. Kita kadang al-Fatihah yati dan apa nama Allah surat itu pun al-Fatihah tulis AL dash F A T I H A. Tak baca tak baca. Dia tulis al-Fatihah tu je dalam WhatsApp kan. Sepatutnya tak. Sepatutnya bila dengar kematian kita pertama sekali ucapan adalah Inna lillahi wa inna ilahi rajim Itu ha, kan Ketika melihat surah ini tetap memuji Allah Ini sifat orang yang beriman Jadi Nabi bukan menangis tapi Nabi uh, Ialah uh, menangis Boleh dengan air mata sebagai tanda Kasih sayang kepada cucunya tu Itu yang kita nak bicara tentang tu hmm. Seterusnya kalau kita lihat daripada Abdullah bin Mughaffar radiallahu an Dia sebut bahawa aku melihat Baginda AS menunggang kuda Pada hari pembukaan kota Mekah Sambil baginda membaca Sesungguhnya kami telah membuka bagi perjuanganmu, wahai Muhammad, satu jalan kemenangan yang jelas dan nyata. Kemenangan yang dengan sebabnya Allah mengampunkan salah dan silap yang telah lalu dan yang terkemudian. Baginda Allah membaca dan melagukan bacaan, Muawiyah bin Qura' berkata, kalau tidak aku kuatiri orang berkumpul di sekelilingku, kan? dan saya akan aku membaca seperti suara itu ataupun menurut rentak itu. Ini Allah SWT tentang itulah. Eh? Okay. Uh, yati dan sinar pendengar yang dihuti oleh Allah SWT sekalian. Kalau kita lihat, uh, pertama sekali dari sudut akhlaknya, ini kita bincang dari sudut akhlak. Uh, ada air mata yang tidak akan masuk syurga ataupun ada mata yang tidak masuk syurga. ini tangisan apa sebenarnya? ini kita dah bincang secara langsung. Jenis tangisan yang pertama adalah tangisan taubah, eh, taubat taubat. Hadis Nabi Muhammad SAW alaihi uh, uh, yang berbunyi ataupun bermaksud bahawa ada dua mata yang diharamkan masuk neraka. Okey, uh, yang pertama daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an bersabda dua mata yang tidak akan disentuh api neraka iaitu mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Uh, takut kepada Allah ini ayat mata taubatlah. Dan mata yang tidak tidur semalaman dalam perjuangan fi sabilillah maksudnya mata yang uh, berjaga untuk memperjuangkan uh, jalan atau, ataupun yang berjuang pada jalan Allah SWT. hadis riwayat tirmizi jadi ini mata yang tak uh, tidak akan dibakar oleh api neraka Air mata taubat okey yang uh, seterusnya uh, air mata ni uh, ataupun tangisan ni sebenarnya disukai oleh Allah nah, tangisan ni sebenarnya disukai oleh Allah jadi Tuhan memuji orang yang menangis dan mereka menyungkurkan wajahnya sambil menangis dan mereka bertambah khusyuk surah al-isra ayat 109 Tuhan memuji orang menangis dan mereka menyungkurkan wajahnya sambil menangis dan mereka bertambah khusyuk ini tangisan taubat ah, tangisan disukai oleh Nabi SAW Nabi Muhammad SAW pernah juga berpesan jika, jika kalian hendak selamat jagalah lidahmu dan tangisilah dosa-dosamu jadi air mata taubatlah. Jadi air mata taubat ni adalah air mata yang disukai oleh Nabi SAW Jadi kalau kita beribadah pada malam Al-Qadar ni, seperti itu para ulama kata antara tanda-tanda kita sedang dipeluk oleh para malaikat pada malam Al-Qadar ini. Bila kita berdoa, tiba-tiba hati kita jadi sebak, jadi sayu. Itu maksudnya kita sedang dipeluk oleh malaikat ketika mana Lailatul Qadar. Eh Lailatul Qadar. Uh, yang kedua kalau kita solat tiba-tiba kita jadi khusyuk kita rasa tenang solat kita rasa seronok solat ha itu ketahuilah bahawa uh, kita sedang dipeluk oleh para malaikat ketika mana eh uh, Lailatul Qadar jadi antara tanda-tanda kita mendapat itu Qadar itulah ha, ya kita kalau kita berdoa pada uh, qiyamul lail kita kita menangis uh, kalau kita solat pada uh, kita lebih khusyuk dan lebih tenang dan seterusnya ialah uh, kalau kita membaca al-Quran tiba-tiba hati kita jadi jadi terharu sebab itu tandanya kita sedang dipeluk oleh malaikat di malam Lailatul Qadar atau yang disebutkan tentang tu insya-Allah. Jadi uh, ya tidak sinar pendengar yang dihormati oleh Allah SWT mm. sekalian, rasanya kita berhenti rehat sekejap, kita sambung untuk seterusnya insya-Allah. Allah Allah. insyaAllah, insya allah insya-Allah tidak kita nak belajar juga. Betul ke lelaki tak boleh nangis? <laughs> tak hero tak maculah lah kalau tak nangis. Dan apa kekurangan mm. kalau orang tak nangis? Tadi kita tengok kelebihannya maknanya kalau menangis, mata yang menangis kerana taubat, mata yang berjaga kerana jalan Allah. InsyaAllah tak akan dibakar di api neraka Jadi bagaimana kalau orang yang tak nangis pula Ustaz Kita akan kongsikan lepas kita berhenti rehat seketika Untuk anda jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami Ada terlepas siaran kegemaran Radio IKIM? Bagaimana untuk mendengarnya? Semuanya di audio podcast Radio IKIM. Layari podcast Radio IKIM di laman sesawang podcast.ikim.my atau muat turun aplikasi Radio IKIM di telefon pintar anda. Terdapat pelbagai rancangan terpilih dan anda boleh mendengarnya pada bila-bila masa sama saya lagi Said Muhammad Danisham Bentuah Padang dalam motivasi pagi Jangan lupa podcast Radio Ikim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Sufian Amrin DJ Pian yang biasa sahabat-sahabat dengarkan menerusi segmen Warna Pagi di Radio IKIM dan Alhamdulillah bersama saya buku Good Governance, Adab Oriented Tadbir in Islam yang mana bila kita bercerita tentang tadbir urus, kita pasti uh, memperkatakan tentang proses intelektual dan praktikal. Kita ada sistem yang benar dan adil dalam masa yang sama um, mematlamatkan hasil yang baik uh, untuk semua dapat memanfaatkannya. Jadi itu yang termuat di dalam buku Good Governance ada Oriented Tadbir Islam yang mana hasil tulisan yang berbahagia Dr. Zaidi Ismail yang merupakan timbalan ketua pengarah IKIM dan juga berkolaborasi bersama Dr. Muhammad Sani Badron, pengarah Pusat Kajian Ekonomi dan Kemasyarakatan ataupun EMAS IKIM terhasillah buku Good Governance ini. Antara tujuan penghasilan buku ini pada hebat saya bila membaca buku ini ia adalah bertujuan untuk memperkenalkan kenalkan kita ataupun uh, mengupas tafsiran tentang takbir urus yang baik menggabungkan uh, agama uh, intelektual dan juga sains Islam itu sendiri. Tadbir urus berorientasikan adab yang dihuraikan dalam buku Good Governance, Adab Oriented Tadbir in Islam ini akan menghuraikan konsep dan makna dan etika dalam Islam. Apa itu etika dalam Islam secara menyeluruh serta uh, kebaikan integriti yang mana kita pelajari ia sangat berfungsi sebagai asas, asas kerangka tadbir urus yang baik secara teori maupun secara praktikal dan itulah yang akan menjayakan uh, tadbir berorientasikan adab. Sekiranya so, anda berminat untuk mendapatkan buku Good Governance Adab Oriented Tadbir in Islam ini ataupun mendapatkan maklumat lanjut tentangnya, ha, jangan lupa untuk layari kali bersiaran waktu ini bersama dengan sahabat pendengar menerusi perkongsian Rahmatan lil alami. Menerusi perkongsian kita pada hari ini, kita bersama dengan Ustaz Sri Al Jauhari cerita tentang uh, penampilan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangisan baginda. Dan uh, kita kongsikan tadi awalan tadi tangisan baginda adalah tangisan taubat itu antara yang sangat-sangat dianjurkan -sangat tangisan taubat yang mana air mata atau mata yang menangis kerana taubat itu tidak akan dijamah oleh api neraka. Ustaz kita sambung lagi perkongsian kita hari ini. Ustaz, Okay, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Okey. tadi sebelum kita berhenti rehat, Yati sebut tentang uh, tak macul lah lelaki menangis kan? Uh, <laughs> tak yeah, macul lah menangis. Kadang-kadang kita dengar juga ada bila yalah uh, yeah, anak lelaki yeah, hmm, betul, <laughs> anak lelaki naik basikal jatuh. <laughs> Kata Eh adik kan lelaki, lelaki kena kuat, lelaki tak boleh menangis, lelaki tak boleh menangis. Ya, jadi satu kajian ni, sebenarnya Chandra Wijaya tadi yang saya sebut tentang tu, dia satu satu jurnal tentang menangis dalam perspektif hadis, Study, termatis dan relevansi ilmiah. Tajuk-tajuk kajian dia. Dia menyebut bahawa menangis merupakan sebuah ekspresi daripada dari, dari seseorang untuk mengungkapkan beberapa perasaannya. Ha, dari mulai sedih, senang, haru dan sebagainya. Jadi menangis ni adalah ekspresi perasaan seseorang. Okey, ha, kalau sakit itu adalah ekspresi tentang kesakitan dia. <laughs> kalau gembira itu adalah ekspresi daripada kegembiraan dia eh. Ha, sebab tangisan ni masya-Allah Allah berikan kepada kita tangisan uh, sebenarnya dia sudut tangisan tu adalah uh, bagaimana cara kita nak uh, istilah kita nak mempamerkan satu kegembiraan yang kedua kesedihan kesakitan adalah daripada air mata sebenarnya eh, daripada air mata macam baru ni uh, saya buat apa nama swab test tu kan apa nama uh, RCT je dia masuk dalam hidung ni uh, tak sakit tapi <laughs> air, air mata air mata mengalir air <laughs> mata mengalir kan uh, dia tadi sakit ke set tak sakit cuma itulah bila dia masukkan tu, dia uh, tu maksudnya tak sakit tapi dia mengalir dia tetap mengalir juga ha, jadi ada ada yang macam tu kan tentang tu okey uh, okey itu yang pertama uh, yang kedua rupanya dari sudut ada seorang uh, pakar psikologi uh, pensyarah psikologi Universiti California depan, nama dia Stephen uh, Sidroff eh uh, menahan tangisan boleh menyebabkan uh, ketidakseimbangan pada badan sedangkan badan ingin melepaskannya oh rupa-rupanya uh, tangisan ni uh, dia adalah salah satu cara untuk untuk kita uh, melepaskan uh, stres sebenarnya ya, melepaskan stres jadi kalau menahan tu uh, menahan tangisan uh, dia akan menyebabkan uh, ketidakseimbangan pada badan kita jadi kalau menangis menangislah menangis menangislah sebab tu tadi istilah uh, tak macho lah lelaki menangis ya tak macho lah lelaki menangis kalau kita lihat Nabi Muhammad SAW juga menangis eh ya, uh, tentang satu hadis yang dibuatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu Khabbala Uthman bin Maz'un ma ma wa huwa wa huwa yabki uh, qala aynahu eh, Rasulullah uh, sallallahu mencium Uthman bin uh, Maz'un yang sudah meninggal dunia dengan air mata yang berlinangan. Eh, Nabi juga menangis sebenarnya. Eh, Nabi menangis. Menangis adalah ekspresi kepada kesedihan. Ekspresi kepada kesedihan uh, Tapi pernah juga Rasulullah SAW tegur uh, Muaz bin Jabal ketika itu diutus ke Yemen uh, Dan uh, Nabi menyebut bahawa Dan Nabi berwasiat ketika itu uh, Muaz di atas kuda, Nabi di bawah Dia kata mungkin selepas ini kamu akan uh, men Menziarahi uh, masjidku dan makamku oh, Ketika itu uh, Muaz bin Jabal menangis dan kata Nabi Ya uh, jangan menangis sebab itu adalah tangisan syaitan. Uh, rupanya ada juga yang tak boleh, eh? maksudnya <laughs> yang menangis tu daripada syaitan sebab uh, yalah maksudnya Nabi tegah dia sudut tangisan tersebut uh, tangisan yang tangisan uh, kesedihan yang macam uh, tak sepatutnya lah tak sepatut pada tempatnya jadi Nabi sebut tangisan tu adalah tangisan syaitan. Nanti kita bincang tentang itu insyaAllah, Okay, okay. Apa yang saya nak kongsi, uh, Yati dan sinar pendengar yang Allah SWT Dari sudut kesihatan sebenarnya uh, Tangisan ini, air mata ini adalah pelincir mata uh, Kalau kita uh, Allah SWT tak ada air mata uh, Mata kita ni Allah SWT uh, Dia tak sihat, uh, dia kering uh, Dia boleh menyebabkan ni lah uh, kerosakan pada mata kita Pertama, yang kedua dia boleh menyebabkan jangkitan uh, bakteria uh, pada mata kita uh, sebab itu cecair tersebut dia melindungi mata kita. Itu dari sudut sains. Sebab itu tangisan berguna kepada deria penglihatan disebut eh, membasahkan dan melincirkan berbola mata serta memudahkan pergerakan buka dan katup kelopak mata. Kebanyakan haiwan di dunia ini mengeluarkan air mata untuk tujuan pelembapan dan pelinciran. Bukan dia menangis. dia bukan menangis. Okey, yang menangis manusia je. Yang menangis manusia sebab Allah SWT manusia ni allah dia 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 ada perasaan ya banding kalau binatang dia dia menangis tu, tu tujuannya untuk pelembapan dan pelinciran namun manusia satu-satunya makhluk yang dipercayai menangis atas sebab emosi sama ada sedih ataupun gembira okey ha, jadi ini kebaikan untuk uh, ni kalau kita kaji uh, yati dan bila saya kaji tentang tangisan air mata ni masyaallah sebab itu kalau kita lihat pada hadis Nabi sallallahu antara amalan Nabi bila bangkit daripada tidur ya kan Nabi akan bersiwak kemudian disebut dalam hadis tersebut ialah uh, yam sahun nauma an wajihihi hadis daripada ibnu abbas radhiyallahu nabi uh, menyapu mukanya untuk menghilangkan sisa mengantuk kenapa rupanya bila kita tidur mati kita kan tak bergerak kan okay, jadi bila mata tak bergerak ni dia tidak akan uh, memproduce air mata jadi bila kita bangun dalam keadaan mata kita ni macam berat je susah nak buka mata kan lagi-lagi nak bangun sahur ni buka mata cara Nabi SAW adalah sapu mukanya eh? sapu mukanya dan uh, Nabi akan uh, sapu pada matanya uh, untuk ialah uh, menggerakkan bola mata tu bila menggerakkan bola mata tu uh, secara langsung akan produce air mata jadi satu untuk kesihatan ketshatan mata yang kedua bila air mata keluar dan dia uh, membasahi mata kita uh, dia umpama macam basuh muka lah Uh, Bawang macam basuh muka. Uh, dia terus segar. Uh, terus, terus segar. Jadi itu antara amaran Nabi SAW bila bangkit dari tidur lah. Nabi yang sahun nauma'an wajihi. Nabi sapu muka dia untuk menghilangkan sisa mengantuk. Rupanya air mata ni, Masya oh, Allah. Eh, dia banyak kegunaan dia. Eh. Bukan saja ekspresi kepada perasaan seseorang. Tetapi rupanya dia, dari sudut sains dia adalah pelincir mata. Sebab itu uh, makcik-makcik, ibu-ibu yang uh, potong bawang, hiris bawang kat dapur. <laughs> hiris bawang kat dapur. Kenapa air matanya muncura -curah, uh, curah Rupanya, ya Allah, besarnya cita Allah SWT pada manusia ini, mata ni, dia bila terkena dengan aroma yang tajam, tu, uh, aroma asid yang tajam, sebab itu uh, guna pisau daripada uh, besi ataupun stainless steel, bila dia hiris bawang lama-lama dia akan tumpul sebab ada tindak balas kimia kan yeah? mm -hmm. asid dengan sebab itu sekarang ni pisau dah tak dah tak diperbuat daripada besi dah pisau dibuat daripada seramik ha ni dia buat daripada seramik ha, untuk, uh, untuk lebih tahan lama berbanding besi kan yeah? okey uh, bila uh, hiris bawang sebenarnya aromanya tu Uh, tak tahu datang daripada mana yang petua kata kalau kita tak nak pedih mata uh, ujung pisau tu kena cucuk dengan bawang <laughs> kena cucuk dengan bawang selalu itu mungkin... waktu rewang tu tes huh? selalu waktu rewang macam tu oh, ya yeah, waktu rewang waktu siapa yang siapa yang beritahu Allah alam tu petua <laughs> Melayu tu kan ya, mungkin mindset ha, mindset maksudnya bila kita dah letak tu uh, tak pedih lah mata lebani. Jadi sebab tu mata tak pedih sebab mindset kan. Tapi sebenarnya uh, bila kenapa bila kita terkena ataupun uh, pedih uh, hiris bawang tu air mata kita mencurah. Rupa Rupanya mata kita telah mentafsirkan bahawa uh, berbola mata kita telah dijangkiti uh, bakteria. Uh, Sebab itu pedih telah dijangkiti bakteria. Jadi uh, otak terus hantar ke kilang air mata dan untuk arahkan dia keluarkan air mata sebanyak mungkin untuk membersihkan, untuk membuang bakteria yang tadi baru saja uh, uh, menjangkiti mata seseorang, Masya Allah, kan ha, itu rupanya, eh? jadi kalau nak uh, hiris bawang tak nak keluar mata, kena pakai helmet full face lah, kena pakai helmet full face, jangan sampai aromanya terkena pada mata <laughs> terkena pada mata, ha, sebab rupanya aroma yang tajam tu, dia asid yang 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 terkena mata tu eh itu yang menyebabkan tu. Oh rupanya mata air mata ni adalah suatu anugerah yang sangat istimewa daripada Allah Subhanahuwataala. Yang kedua dari sudut sains pula, dia menstabilkan jantung. Nah sebab itu jangan tahan kalau menangis. Cuma aa, kita bicara tentang tangisan Nabi SAW ialah tangisan Nabi tetap ada akhlaknya. Nabi tidak meraung tapi Nabi menangis. Ha kena tahu tentang tu ya. Nabi menangis tapi Nabi tidak meraung. Nabi tetap menjaga akhlak Uh, ketika nangis, eh, ketika menangis, okay. Uh, menstabilkan jantung maksudnya emosional. Ketika seorang terlalu sedih uh, atau ter, uh, air mata pasti akan menitis. Jadi air mata yang keluar kerana emosi itu, uh, dia berfungsi menstabilkan rasa hati secepat mungkin. Ini terjadi uh, bersama dengan peningkatan denyutan jantung dan rima nafas yang memperlahan Okay. Jadi bila seorang tu menangis kerana emosi, kesedihan yang melampau. Jadi dia menangis, saya tak langsungnya uh, air mata yang keluar tu dia menstabilkan uh, menstabilkan hati kita, emosi kita. Yang kedua, dia terus uh, mengawal degupan uh, jantung kita jangan terlalu laju sangat dan seterusnya dia mengawal rima nafas. Uh, lima nafas kita. Jadi kita bukan terus saja nafas dia akan terus slow slow slow. Jadi itu rupanya dari sudut uh, kebaikan menangis ni eh kebaikan menangis. Okey. Yang ketiga pula uh, ni. Kalau dari sudut uh, sains, bayi yang menangis ni adalah satu komunikasi. Ha kan? Kanak-kanak uh, terutamanya bayi tidak mampu berkata-kata. Uh, jadi mereka akan menggunakan tangisan untuk berkomunikasi dan menyuarakan kehendaknya. Jadi kalau bayi menangis tu sebenarnya dia bercakap dengan kita, dia bukan uh, menangis kerana protes ke apa ke tak Dia, mena dia ingin berbicara, contohnya dia lapar, dia nangis ha, Kalau tiba-tiba dia cakap, mak nak susu, ha, terkejut pula kita kan <laughs> Belum, eh, Baru beberapa hari dah boleh pandai cakap nak minta susu kan, jadi tangisan tu adalah cara bayi berkomunikasi dengan kita. Okey. Uh, yati dan sidang pendengar dan Allah SWT taala sekalian. Eh uh, sudut psikologinya rupanya. Okey, dari sudut psikologi uh, menangis adalah pencetus sosial untuk empati uh, untuk kita ni uh, meraih simpati kan uh, sistem komunikasi yang memberi isyarat kepada orang lain uh, kalau kita menangis ni sebenarnya memberi isyarat kepada orang lain saya memerlukan bahu anda <laughs> Kalau yang tak islamik lah <laughs> Dia tiba-tiba menangis lepas orang Nak minta bahu semua kan uh, Sebenarnya uh, dia sebut uh, Saya memerlukan bantuan dan sokongan anda uh, Saya me memerlukan bantuan dan sokongan anda Saya tertarik dengan satu uh, kisah Sewaktu Aisyah anha Dituduh uh, berdua-duaan Dengan Sofwan bin Mu'attad Sofan bin Mu'tah ni orang yang takut perempuan ni hati Kalau dia jalan ni ya Allah dia tunduk Dia takkan tengok perempuan Takut sangat Sofan bin Mu'tah Tapi Allah uji dia dengan perempuan juga kan Itu Aisyah Jadi uh, Sofan bin Mu'tah ni sebenarnya Orang yang ditugaskan Nabi SAW berjalan jauh di belakang Untuk uh, mengutip apa juga Barang-barang yang tercicil daripada rombongan di hadapan tu uh, Tapi bila-bila Aisyah ni Dia yalah, dia keluar uh, Apa nama Ialah uh, Qaduk Hajat kan Kemudian dia naik ke atas untanya uh, yang uh, apa nama pembawa unta tu dia perasan bahawa Aisyah naik tadi. Uh, tapi tiba-tiba dia dia lihat rantai dia putus kan, rantai dia putus. Jadi dia turun balik uh, dari dia turun balik daripada untanya, uh, unta tak meringit langsung sebab kita tahu kan Aisyah ni Allah dia ialah uh, comen lepas tu dia kecil ya kan jadi unta kalau dia turun daripada unta pun unta tak rasa bebanan tu kalau Ustaz Rusli turun menjerit unta <laughs> kalau Ustaz Rusli naik hmm merengek unta ni pedas eh, berat sangat kan okey okay. tapi okey tapi bila uh, Aisyah difitnah oleh orang-orang munafik Madinah ketika itu, uh, dia dikata Aisyah sengaja mencicirkan diri dia sebab nak berdua-duaan dengan Sofam bin Mu'tal. Ketika itu Nabi SAW uh, pun tak ada jawapan tentang siapa yang benar sebenarnya. Adakah benar cerita ini ataupun Nabi SAW ada Aisyah benar. Itu Nabi duduk di masjid, yang Nabi uh, tenangkan diri dalam masjid. Ini cara Nabi duduk dalam masjid lah. Nabi tenangkan diri dalam masjid. Lepas itu ada riwayat kata Nabi ni kalau dia runsing, kalau dia ada masalah dia akan usap-usap janggutnya. Eh, usap-usap janggut Nabi SAW yang eh? dia usap. Sambil bertanya pada sahabat apa yang patut aku buat. Adakah harus aku ceraikan Aisyah? Jadi para sahabat kata, Biarkan dulu Rasulullah, kita tunggu jawapannya. Jadi akhirnya Rasulullah uh, membiarkan dan sampailah Aisyah itu dibenarkan eh, ataupun uh, dibersihkan uh, melalui ayat, ayat Quran Surah An-Nur kan, uh, Surah An-Nur, kait okay, tentang tu. Tapi uh, antara rasionalnya ini yang yang saya muatkan dalam buku apa nama? Uh, terapi patah hati ni kan. Uh, rupanya menangis tu adalah merupakan satu terapi. Aisyah radhiyallahu anha dia Allahumma salli ala selayaknya Uh, ketika tak ada jawapan Rasulullah pun tak tahu nak bagi jawapan apa uh, dia minta izin untuk balik ke rumah ibu dan ayahnya yeah, dia minta izin untuk balik ke rumah ibu dan ayahnya rumah uh, bapanya lah, uh, Abu Bakar As-Siddiq dan ibunya ketika itu dan uh, sampai ke rumah dia uh, bila dia menemui wajah ibu eh, dia menemui ibunya dia terus menangis terus menangis uh, ibunya pun turut menangis juga ibunya pun turut menangis uh, betul dikaji rupanya tangisan ini adalah uh, tangisan ini adalah terapi yang terbaik sebenarnya tangisan adalah terapi yang terbaik ha, sebab itu saya tadi dah, dah benarkan bahawa tangisan ni adalah terapi yang terbaik yang kedua uh, saya dapat ambil kesimpulan daripada kenapa Aisyah minta izin nak balik jumpa ibu dan ayahnya rupa-rupanya uh, balik menemui ibu uh, ataupun ayah kita juga adalah suatu terapi kesedihan yang terbaik uh, terapi kesedihan yang terbaik macam saya dah tak ada siapa-siapa hati -siapa, nak nangis dengan siapa Mak saya pun dah tak ada, ayah saya pun dah tak ada Menangis sendirilah kan <laughs> Menangis sendirilah kan uh, uh, Jadi yang tak dapat balik raya tu jangan menangis eh? InsyaAllah boleh lagi berhubung Boleh lagi telefon, boleh lagi uh, apa nama uh, Kita buat video call kan Video call insyaAllah Jangan-jangan uh, menangis Uh, insyaallah ada hikmah ni nanti selepas daripada kita bebas daripada uh, pandemik ni insyaallah uh, kita berayalah pos-pos dengan ibu dan ayah kita kan okay, insyaallah <coughs> Okay itu disebut tentang uh, Allah Masuat dari sudut psikologi eh Okay dari sudut statistik pula <coughs> bahawa uh, ahli biokimia William H Frey nama dia uh, doktor eh uh, William H Frey mendapati bahawa uh, wanita Uh, menangis uh, rata-ratanya lima perpuluhan tiga kali sebulan. <laughs> Macam nak sebut lima perpuluhan tiga kali sebulan eh? Lebih kurang lima, kali lah kiranya. Uh, 5 kali sebulan. lima eh, kali sebulan. Okey. Sementara lelaki menangis uh, rata-ratanya adalah satu uh, tiga kali sebulan. Jadi mungkin satulah. Eh, satu. Okey. satu uh, kali menangis sebulan lelaki ha, berbanding wanita Allah SWT menangis lima kali sebulan. Ha, tu kadang-kadang wanita ni dia anak dia dulu, -dulu peksa pun dia menangis. Lelaki-lelaki relax je. <laughs> Laki-laki uh, -laki. ah, Mai sini uh, ah, Yang peluk ah, Tahniah Tak nangis pun Tapi mak baru balik je Mak saya dah lulus Wah oh, nangis dulu kan nah, Lepas tu Air mata perempuan kan uh, ah, perempuan Lepas Bila tadi kita rujuk tentang Umur Aiman dia menangis menjerit Itu memang Nabi tak salahkan dia Sebab itu memang Orang perempuan ni sifat dia memang Dia mudah menangis berbanding lelaki Bukan nak kereta ah, Sebab saya rujuk dalam ni Dia kata Allahumma sallallahu alaihi wa sallam Ada sahabat kita ni Orang lelaki ni hati keras kata Kalau tak nangis hati keras Mm -mm. Tak dia kadang-kadang uh, bukan uh, ni dikontrol macho kan dikontrol macho. Okey. Uh, nak juga kan kiranya kan ustaz? Ya. Yeah? Memang nak nangis jugalah kan kiranya. Nangis juga. Dia <laughs> nak menangis. Okey. Saya tu baca satu artikel uh, ataupun ada satu yang berlega di kita punya apa nama WhatsApp lah pada sebagainya. Dia kata uh, tahu tak uh, kenapa bila lelaki menangis dia tutup mata kan bila perempuan menangis dia tutup mulut. Uh, dia sebut dalam ni, banyak yang berlegar, dia kata Allahumma s.w.t uh, Lelaki menangis uh, tutup mata, sebab itu memang laluri dia, sebab orang lelaki-lelaki ni banyak tengok maksiat, <laughs> banyak tengok maksiat uh, banyak tengok maksiat, sebab itu lelaki menangis, dia tahu, punca dosanya adalah daripada matanya, daripada matanya uh, tapi uh, ada juga satu kajian tentang, uh, ni dilakukan di uh, di Barat lah eh. uh, 36 orang uh, dia berikan uh, gambar yang ialah gambar seorang wanita dan dipasangkan semua way wayar-wayar pada badan dia nak tengok gerakkan mata dia kan uh, lelaki daripada 36 itu majoritinya dia bukan melihat wajah dia melihat uh, badan eh, dia melihat badan uh, maksudnya tempat-tempat yang lah pada badan pada gambar wanita tersebut uh, jadi uh, memang kita pun kena lah maksudnya lelaki ni kat dalam matanya masya-Allah eh Uh, jadi tu dia kata orang lelaki mat, menangis ditutup mata sebab dia tahu punca dosanya adalah daripada mata orang perempuan menangis tutup mulut kerana dia tahu puncanya menangis uh, apa punca dosanya daripada mulut jadi orang perempuan ni banyak dosa daripada mulut okey saya setuju tapi saya buat satu lagi uh, kajian dari susut, sudut sudut uh, sudut pandang yang lain ya eh, yati dan sinar pendengar peninggalan hati oleh Allah Subhanahuwataala sekian sebenarnya kenapa lelaki menangis dia tutup mata Sebenarnya dia menahan uh, maksudnya tangisannya kerana malu plus ego. Ya, malu. Uh, malu plus ego. Ini lelaki-lelaki ni dia malu nak menangis. Uh, tapi dia menangis sebenarnya. Tapi dia menutup mata tu bukan kerana tadi yalah uh, setuju juga yang tu tapi sudut pandang yang lain sebenarnya lelaki ni dia menutup mata sebab uh, dia tak nak orang lihat dia nangis sebab dia malu. Yang kedua Allah Subhanahuwataala Uh, dia ada ego dia tersendiri ada ego tersendiri wanita pula dia uh, menangis dia menutup mulut bukan kerana dosa banyak daripada mulut tak kerana wanita malu suaranya kedengaran uh, ah, suara sahaja. malu suaranya kedengaran dia nangis dia tutup mulut dia, dia tak nak keluarkan suaranya sebab uh, Yalah perempuan ni dia dia kaya dengan sifat malu dia kan hmm. uh, jadi uh, dia tutup mulut tu kerana dia nak menutup uh, Uh, suara ataupun bunyi yang keluar daripada tangisan dia tu. itu uh, dari sudut pandang yang lain lah. Walaupun saya bersetuju yang pertama tadi, itu dari sudut pandang yang lain nanti. InsyaAllah. Hmm. Jadi kita uh, berhenti-henti lagi <laughs> Ustaz. Sama-sama <laughs> kita kongsikan pasal ini sebab ramai juga rakan-rakan kita berkongsi. Kejap kita akan kongsikan juga okay, untuk rakan-rakan. Kita akan kongsikan lepas kita berhenti rehat seketika kembali selepas ini. Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. faraid dan perancangan pewarisan harta beku, bidang kuasa dan amalan di Malaysia. Buku ini membincangkan perkara-perkara yang berkaitan dengan faraid dan perancangan pewarisan umat Islam di Malaysia. Selain membincangkan konsep harta dan hukum serta falsafah faraid, buku ini turut mengupas isu harta beku yang berpunca daripada kegagalan dan kelewatan pewaris menyelesaikan urusan pembahagian pusaka selepas kematian pemilik harta. Selain itu buku ini turut menerangkan cara pengiraan faraid dan kaedah perancangan pusaka serta prosedur-prosedur yang perlu dilalui pewaris serta bidang kuasa institusi-institusi yang terlibat dalam proses pembahagian pusaka di Malaysia. Layari www.ikimniaga.my atau hubungi 03-6204-6387. faraid dan perancangan pewarisan harta beku bidang kuasa dan amalan di Malaysia. Buku ini membincangkan perkara-perkara yang berkaitan dengan faraid dan perancangan pewarisan umat Islam di Malaysia. Selain membincangkan konsep harta dan hukum serta falsafah faraid, buku ini turut mengupas isu harta beku yang berpunca daripada kegagalan dan kelewatan pewaris menyelesaikan urusan pembahagian pusaka selepas kematian pemilik harta. Selain itu buku ini turut menerangkan cara pengiraan faraid dan kaedah perancangan pusaka serta prosedur-prosedur yang perlu dilalui pewaris serta bidang kuasa institusi-institusi yang terlibat dalam proses pembahagian pusaka di Malaysia. Layari www.ikimniaga.my atau hubungi 03-6204-6387. masyarakat menua, realiti dan cabaran. Buku ini membincangkan realiti perubahan demografi masyarakat dunia termasuk Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia Alhamdulillah kita kembali bersiaran bersama Ustaz Rasulul Amri Al-Jauhari Dalam rahmatan yang Al alamin pada pagi ini Bincang-bincang kita berkenaan dengan penampilan baginda Nabi SAW Tangisan Rasulullah SAW Ustaz ada yang bertanya Ustaz Bila tadi Ustaz kata lelaki kalau menangis tutup mata Perempuan menangis tutup mulut Dan mm -hmm. ada kata tanya baginda Rasulullah memang Kalau menangis memang tutup mata juga ke Ustaz? Uh, tidak disebutkan tentang tu, cuma Allah Muasalakumat uh, para sahabat meriwayatkan hadis tentang uh, kalau Nabi yang menangis, Nabi uh, hanya berlenyen berlenyen air mata tanpa suara yang uh, suara yang apa namanya kita panggil meraung. Uh, tu, itulah bentuk tangisan Nabi saw. Okey, uh, sebab itu kita bicara di awalnya uh, dia sudah penampilan nanti uh, kan uh. kita masih lagi dia sudah penampilan Nabi penampilan kan uh, kita bincang tentang uh, personality apa yang kita boleh tiru, apa yang kita boleh ikut eh, daripada Nabi Muhammad SAW dari sudut penampilan. Okey. Uh, saya sebenarnya kenapa bawa tajuk pagi tentang uh, ten pagi ni tentang tangis Rasulullah SAW supaya hmm. kita tahu bahawa menangis tu bukan uh, Allah SWT uh, bukan suatu keaiban tau. Uh, Kadang-kadang kita ni berpegang kepada suatu ialah selama ni kita pegang orang oh, lelaki-lelaki tak boleh nangis. Orang lelaki kena kuat, tak lah lelaki menangis. <laughs> Jadi kita kadang kadang uh, dengan ego kita kita tak nak menangis. Kita tak nak menangis. Kita tahan uh, tangisan kita. Tahan tahan tangisan kita kan. Uh, tapi sebenarnya uh, menangis, ni, uh, uh, menangis ni bukan suatu kesalahan. Menangis ni bukan satu kesalahan. Ini kita bincang tadi rupanya tangisan ni satu rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kemudian tangisan ni Allahumma ssemat uh, Nabi uh, Allah suka tangisan uh, tangisan taubat, uh, tangisan taubat. Kemudian Allahumma s.w.t. Sebab itu uh, yati dan sidang pendengar betaullah s.w.t. sekalian kebaikan ridak apa rasional ridak tu yang serban yang tidak dililit tu yang nabi jadikan uh, sebagai tudung ataupun disebut uh, qina uh, taqannu uh, nabi lebih nabi suka pakai serban yang tak dililit tu yang jadikan sebagai tudung tu apa hmm. rasional dia? Okey. Rasional dia adalah Nabi bila dia berdoa ataupun Nabi ialah bila berdoa, berzikir, Nabi akan mengalirkan air mata, akan mengalirkan air mata. Jadi bila Nabi memakai uh, serban yang tidak dililit tu, yang hmm. hanya dijadikan sebagai tudung, dipanggil kinak, kenok tudung geri hmm. sebenarnya untuk menyembunyikan uh, air mata nabi uh, daripada dilihat oleh sahabat-sahabat yang berada sekeliling nabi SAW jadi uh, sifat tawadok yang pertama hmm. uh, yang kedua Allah Subhanahu hmm. takut uh, timbul riak uh, hmm. takut timbul riak nak jaga hati nak jaga hati sebab kalau kita menangis kita tengok eh ya Allah orang ni ya Allah baca Quran menangis kan Uh, tu yang kisah uh, Barshishah tu ingat tak yang dia seorang uh, ahli ibadah kemudian uh, dia lihat seorang pemuda tu bila baca Quran menangis bila solat menangis kan dia tanya sebenarnya apa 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 punca yang kau boleh menangis aku ahli ibadah juga tapi aku baca Quran tak boleh nangis macam kau menangis lalu pemuda dikata dulu aku pernah buat satu dosa yang besar kan dia kata, -kata Uh, jadi kalau kau nak menangis macam aku setiap kali berdoa atau bacaan uh, buatlah satu dosa yang besar rupa yang rupanya pemuda tu syaitan hmm. uh, jadi akhirnya Basisya yang dia minum arak kemudian dia perkosa anak uh, perempuan a uh, toke arak tersebut kemudian dia bunuh bapa dia kan itu asalnya as, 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 asalnya tu jadi dia terpedaya dengan tu sebenarnya kan uh, jadi sebenarnya itu tujuannya Nabi Muhammad SAW alaihi memakai uh, kena tu dengan serban tadi itu untuk uh, melindung daripada uh, para sahabat melihat Nabi menangis. Pertama nak jaga hati. Hmm. Yang kedua tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu antara sebabnya lah itu antara. Jadi Nabi sallallahu menangis uh, dia bukan uh, Allah husuat, bukan uh, meraung tetapi uh, hanya melingan air mata. Dan lelaki boleh menangis. Saya nak betulkan persepsi yang itulah maksudnya uh, tak maculah lelaki menangis. Sebab itu bawa uh, tajuk penampilan pagi ini hmm. uh, menangis bagi lelaki boleh ha, sebab kita tengok ada kebaikan dari sudut sains, ada kebaikan dari sudut psikologi, eh ada kebaikan dari sudut psikologi dan kita yang kena tahu bahawa tangisan ni bukan sahaja tanda kesedihan. Ha tu. Kita kena tahu. Tangisan ni banyak. Tangisan ni bukan kerana kesedihan. Tangisan ni kerana taubat satu. Tangisan ni kerana kegembiraan. Eh, kerana kegembiraan kan? Uh, tangisan uh, ialah uh, bukan saja bila orang tu menangis uh, ala tak macul lah, tak kuat lah, ala takkan lagi kan tak tak tak, dia menangis tu mungkin uh, dia ialah ekspresi kepada perasaan terlalu gembiranya jadi kena tahu macam tu kena hmm. ha, tahu macam tu ya hati uh, ada yang 10 tahun tak dapat anak tiba-tiba dapat anak azan pertama tu nangis <tulah> azan pertama nangis ya tak sangka Allah berikan uh, anak ada orang yang uh, Allah SWT uh, lah, uh, kahwin tak lama tu dapat anak dah kan uh, tapi ada yang menunggu sampai 10 tahun ada yang menunggu sampai 12 tahun ya eh. uh, baru kita ni sahabat kita Ustaz Hafiz Mansur kan oh, hmm. kan Uh, diberitakan istrinya uh, mengandung kan, 12 tahun menunggu 12 sekarang. tahun menunggu uh, jadi air mata yang menangis tu adalah air yang kegembiraan sebenarnya, air uh, kegembiraan uh, teruja, sebenarnya uh, rasa syukur kepada Allah SWT, jadi kena tahu tentang tu, jadi bukan menangis kerana uh, apa nama, Ele hati tisu, hati tisu <laughs> mudah koyak <laughs> mudah koyak istilah anak-anak muda sekarang ni koyak, mudah koyak, hati tisu uh, jadi tak-tak Uh, kita kena tahu bahawa menangis tu bukan semata-mata kesedihan tapi oh. mungkin kegembiraan dan sebagainya. Menangis itu yang kita nak kongsi tentang itu. Menangis tu fitrah kan Ustaz kan? dalam no, menangis tu fitrah. Fitrah, fitrah manusia. Baginda Rasulullah sendiri menangis tapi dalam keadaan bagaimana diajarkan, ditunjukkan, dicontohkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat kata kata Ustaz, uh, bila menangis ni seorang yang penyayang katanya. Dan ada satu soalan daripada sahabat kita Ustaz, kalau mungkin kita boleh jawabkan ni mungkin soalan daripada Muhammad Azwan Ustaz kata macam mana kalau menangis kerana menahan sakit terlalu penat sebab sakit, adakah itu satu tangisan yang tidak disukai oleh Allah SWT, Ustaz? Okey, Okay. Sebab itu kita sebut tadi, tangisan ni ekspresi daripada perasaan kita. Jadi, dia bukan boleh kita, Allah SWT, yang ni aku nak nangis, yang ni aku tak nak nangis. Yang ni, tak, tak. Dia sebenarnya dia lahir daripada dalaman kita. Ya, maksudnya kadang-kadang tangisan, kesakitan tu bukan kerana... Yelah maksudnya, cuma yang Nabi SAW ajar kita, jangan meraung. Sebab meraung ni, dia memberi isyarat bahawa kita tak redha. Memberi isyarat bahawa kita tak redha. So, ni kematian seorang, begitu Nabi tegah sangat oh, ya. orang yang menangis dengan menampar-nampar mukanya, memukul-mukul badannya itu, itu tangisan yang uh, memberi isyarat bahawa dia tak redha. Dia tak boleh terima dengan apa yang telah Allah takdirkan atas dia. Sebab itu dia pukul-pukul muka dia, dia tampar-tampar badan dia. Jadi uh, Allah SWT itu memberi syarat bahawa dia sedang protes dengan Allah. Dia sedang protes dengan Allah. Boleh menangis tapi bukan menangis yang ni, menangis oh. ya boleh. Nabi sebut bahawa Nabi menangis umpama macam bunyi air yang sedang mendidih. Ada suara tetapi bukan yang meraung sebab meraung ni seolah-olah memberi gambaran kepada orang yang melihat ketika itu dia, hmm. dia ni tidak boleh terima kenyataan dia seolah-olah ni marah dengan Allah seolah-olah dia protes dengan Allah sebab itu ini ditegah sebab itu Nabi SAW menangis tapi akhlak Nabi menangis tidak meraung sebab Nabi Nabi menangis bukan kerana sedih tapi Nabi menangis kerana kasih sayang sama juga dengan kita sakit ataupun terlalu penat kan terlalu penat Uh, sakit tu kita nak ekspresikan dalam eh, apa menangis tu ekspresi daripada uh, daripada perasaan kita cuma janganlah au pernah oh perlah, ah, tu eh hey, abang ni macam apa nama uh, tak tak ikhlas je pergi kerja ni kan abang tak tahu saya pun kat rumah uh, buat kerja tak berhenti ada bergaduh pula pasal tu <laughs> siapa bergaduh yang menangis sambil, menangis sambil semua ada. Uh, <laughs> okay. Satu ustaz uh, kata air mata lelaki-lelaki mahai tau macam pematian berguguran kata aku adalah syah. <laughs> Baiklah ustaz kita sampai hujung ustaz untuk perkongsian kita pada hari ini mungkin ada kata kata akhir daripada ustaz untuk rakan pendengar kita silakan. Okey uh, alhamdulillah uh, kita dah berjaya menghabiskan untuk penampilan Nabi hmm. yang AS. jadi hmm. uh, untuk uh, minggu hadapan kita akan bicara tentang life, apa lifestyle Rasulullah SAW uh, maksudnya Cari. kehidupan Nabi yang dari sudut pemakanan, dari sudut uh, cara Nabi. Ada orang tanya Ustaz Nabi jogging tak macam kita? Hmm. Okay jawapannya hmm. lagi <laughs> depan. Nabi hmm. jogging hmm. macam kita ke tak ke? Uh, jadi dari sudut lifestyle maksudnya uh, macam mana pola kehidupan Nabi SAW. Uh, apa yang Nabi buat untuk dapat uh, dapat kesihatan yang baik Uh, dapat apa nama uh, kekuatan, semangat. Mm. Uh, jadi mm. itu kita nak bincang cara hidup Nabi Muhammad Bermula daripada sebelum tidur Nabi Muhammad SAW sampai mm. lah, Nabi cara makan dan nanti kita bicara tentang tu. Mudah-mudahan dia akan sebarang. memberikan kebaikan kepada kita. Uh, ya saya nak ambil kesempatan uh, hmm. tak nak ucap selamat air raya hmm, sedih <tid> tak boleh raya tapi <tid> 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 Allahumma salli ala sumat kita uh, nak uh, raikan kegembiraan kita uh, mudah-mudahan bila kita keluar daripada Ramadan ni hmm. kita benar-benar diampunkan dosa oleh Allah Allah taala hmm. itu yang sepatutnya yang kita kita apa hmm. uh, Kita benar-benar keluar daripada Ramadan ini dengan Allah Subhanahuwataala dengan kemenangan uh, berjaya menterbiah nafsu, berjaya meningkatkan darjat daripada seorang muslim biasa kepada orang yang bertakwa kan. Hmm. Dan uh, Yati uh, saya terkesan dengan satu kata-kata uh, tetamu kita yang kita tunggu saban tahun di akhir-akhir Ramadhan ni kita kita seumpama macam halau dia bila nak balik bila nak balik dengan lagu-lagu raya bila nak balik bila nak balik dengan lagu raya macam tak sabar bila lah Ramadhan nak pergi bila Ramadhan tak pergi tapi dalam macam itu pun Ramadhan sebelum dia pergi dia tinggalkan satu buah tangan yang sangat mahal harganya tetapi pembalutnya tak cantik. Ha, pembalutnya kita kena bangun malam, kita kena bersengkang mata, itu pembalut pada hadiah tu. Dan hadiah itu adalah Lailatul Qadar. Hadiah itu adalah Lailatul Qadar. Kita bila buka pembalutnya tak cantik tu, kita akan dapat, oh Masya Allah, rupanya pembalut luar je tak cantik. Hadiah buah tangan yang ditinggalkan oleh tetamu kita yang kita halau setiap hari bila nak balik, bila nak balik dengan lagu raya tu, dia tinggalkan kita satu anugerah, satu hadiah, iaitu Lailatul Qadar. Jadi insya Allah, kita doa sama-sama. Teruskan hmm. usaha. Jangan pilih-pilih uh, malang ganjil, malang genap. Beribadah je lah. Uh, 10 malam tak akhir ni. Mudah-mudahan kita semua uh, dapat uh, yang anugerah iaitu lailatul qadar. Dan kita amin. berdoa kepada Allah SWT lah. Hmm. Dan selitkan nama saya dan nama Yati dalam doa anda semua kan. Uh, supaya uh, yalah, dia anugerahkan juga lailatul qadar. InsyaAllah. Amin amin. Yang terbaik. Amin. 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 Terima kasih banyak Ustaz untuk perkongsian hari ini. Kembali. Bertemu lagi pada masa akan datang insyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk anda rakan pendengar teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami.